Dua lelaki dikhuatiri lemas apabila bot dinaiki mereka bertembung dengan sebuah lagi bot dalam kejadian di Sungai Perlis berhampiran jeti Tok Kuning, Kuala Perlis di sini semalam. Mangsa yang masih hilang itu dikenal pasti sebagai Muhammad Faizal Hisham Mat Taib, 39 tahun, iaitu seorang nelayan manakala rakannya pembaiki bot Abdul Rashid Mat Derus, 45 tahun, dilaporkan terjatuh ke dalam sungai berkenaan selepas pertembungan itu. Ketua Polis Daerah Kangar, Superintendent Wari Q berkata kejadian berlaku sekitar jam 10 malam apabila mangsa yang menaiki sebuah bot fiber sedang menyusuri sungai berkenaan menuju ke jeti Tok Kuning. Menurutnya, pemandu sebuah lagi bot tidak mengalami kecederaan dan dia segera membuat laporan polis di Balai Polis Kuala Perlis berhubung kemalangan berkenaan. Beliau berkata seramai 28 anggota polis termasuk 5 pegawai dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kangar dan Balai Polis Kuala Perlis dikerahkan dalam operasi berkenaan.